Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, nama saya Profesor Muhammad Tajuddin dan pada hari ini saya ingin mengulas cadangan sebuah NGO bahawa Malaysia patut menghasilkan satu pemerintahan tanpa kaum-kaum lain. Jadi dikatakan bahawa daripada NGO Melayu Islam ini bahawa hanya Malaysia boleh diperintah oleh golongan ataupun satu kaum sahaja yang mempunyai satu agama. Jadi di sini saya ingin mengupas pandangan daripada Dr. Sidik Fazil yang mana beliau dari sudut Islam telah menyatakan bahawa yang pertama, Allah itu telah memuliakan semua manusia, dan yang kedua, Allah telah mewujudkan manusia itu pelbagai bangsa dan pelbagai kebudayaan dan kaum. Maka harus kita memahami dan bekerjasama antara kaum. Jadi di sini biar saya mulakan dengan ungkapan ataupun ulasan Dr. Sidik Fadil tentang isu bahawa manusia itu adalah satu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Jadi apa yang dikatakan di sini, antara nilai unggul yang harus sentiasa dijunjung tinggi ialah nilai kemuliaan insan, iaitu manusia. Manusia adalah makhluk mulia, terlepas dari persoalan bangsa, agama dan budayanya. Kemuliaan insan adalah kurnia Tuhan, yang bererti Tuhan sendiri yang memuliakan manusia, dan kerana itu tidak siapa pun yang berhak menghina manusia dengan cara apapun. Sebagai makhluk mulia, maruahnya harus dilindungi dan kebebasannya harus dijamin. Tuan-tuan, kalau kita renung ungkapan ini, cuba kita tengok sahabat kita, tetangga kita, cikgu-cikgu sekolah kita, doktor kita dan orang-orang di sekeliling, semuanya tidaklah daripada satu kaum semata-mata. Cubalah kalau kita tengok, kalau kita sakit dan kita pergi ke hospital, maka doktor kata kita kena masukkan darah ni sebab ni kurang darah. Saya pun pernah dimasukkan 4 paket darah apabila perut saya mengalami pendarahan. Jadi di sini kalau kita tengok, pengklasifikasi darah itu adalah dari sudut, bukan dari sudut Melayu atau Cina atau India atau orang putih dan sebagainya, tetapi dari sudut darah jenis O atau darah jenis A dan sebagainya, ataupun B negatif, macam-macam lah yang diklasifikasikan oleh ahli sains. Jadi darah ni datang daripada pelbagai kaum. Sewaktu saya hendak dibuat pembedahan, maka beberapa pelajar Cina telah menderma darah untuk pembedahan saya. Jadi di sini kita lihat bahawa sains juga telah membolehkan kita memindahkan organ kita, contohnya jantung, contohnya hati, contohnya paru-paru, contohnya buah pinggang, daripada badan manusia lain ke badan manusia yang lain. Perkiraannya bukannya pasal Cina ke, India ke, Kristian ke, Buddha ke dan sebagainya. Perkiraannya adalah sama ada darah tu dan organ tu boleh hidup di dalam satu badan yang menerima dari sudut biologi ataupun dari sudut sistem badan tubuh manusia yang tak ada kaitan dengan apa yang dikatakan oleh Sidik Fadil tadi, yang terlepas dari persoalan bangsa, agama dan budaya. Sebenarnya aspek agama, budaya dan juga bangsa adalah satu pendidikan budaya, satu buatan manusia, yang mana sebenarnya daripada asal manusia itu daripada Nabi Adam
semuanya ada biologi ataupun sistem mesin badan dia tu sama semuanya. Jadi kenapa dibeza-bezakan di antara kaum lain dengan kaum Melayu Islam? Kalau Allah sendiri telah mengatakan manusia itu semuanya mulia. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat ungkapan Syedik Fadil yang kedua tentang kepelbagaian, budaya hidup bersama harus berpangkal dari sikap positif terhadap kepelbagaian. Seperti yang dinyatakan oleh Al-Syeikh Abdul Laklu bin Bayyah bahawa untuk menangani masalah kepelbagaian dan pluraliti perlu ada sikap menghormati dan menyenangkan kepelbagaian. Justru kepelbagaian adalah kekayaan dan keindahan. Jadi di sini kita tengok Dr. Syedik Fadil telah mengatakan bahawa kepelbagaian itu hidup di dalam satu masyarakat, dan dalam satu masyarakat pun kenal mengenal antara satu sama lain, termasuk jugalah bekerjasama. Kalau kita tengok dalam satu company atau syarikat, kalau kita tengok dari sudut universiti ataupun institusi pengajian, di manakah institusi pengajian yang hanya ada satu kaum, satu agama sahaja? Jadi di sini kita lihat bahawa kalaupun ada satu universiti atau company yang hanya ada satu kaum sahaja, berjayakah syarikat atau company atau universiti tersebut? Malahan universiti Institut Teknologi MARA atau UITM sendiri mempunyai tenaga pengajar dari berbilang kaum. Dikatakan bahawa UITM adalah hanya untuk Melayu sahaja di peringkat undergraduate atau ijazah pertama, tetapi tenaga pengajarnya adalah pelbagai kaum. Jadi di sini kita lihat Universiti Islam Antarabangsa dan juga tempat lain-lain adalah mempunyai tenaga pengajar yang pelbagai. Jadi kalau kita hidup bermasyarakat kepelbagaian dan kita perlu menjalankan satu entiti seperti negara ataupun company ataupun syarikat ataupun sekolah dan sebagainya, maka kita tengok bahawa kita perlu kesemuanya, kesemua kaum, daripada berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama, sekolah-sekolah kita, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga institut pengajian tinggi dan sebagainya di UCSI sendiri, di universiti, maka ia mempunyai tenaga pengajar yang pelbagai, bukan saja pelbagai kaum dari Malaysia tetapi pelbagai bangsa daripada luar negara, daripada India, daripada Pakistan, daripada Iran, dan ada juga yang daripada United Kingdom yang menjadi tenaga pengajar di UCSI University yang didaftarkan di Malaysia oleh orang Malaysia sendiri, iaitu seorang yang bukan Melayu. Jadi kenapakah kita harus mempunyai satu pandangan bahawa hanya satu kaum saja yang sepatutnya memerintah? Dan ini adalah suatu yang kita perlu lihat dengan teliti bahawa ia adalah satu cadangan yang tidak maju dan mempunyai jiwa Islam sendiri dan jiwa konsep kenegaraan kita, iaitu berteraskan kepada pelbagai kaum. Jadi kita hidup bermasyarakat, kita hidup dengan jiran tetangga, kita hidup dengan orang-orang sekeliling kita yang mempunyai pelbagai kaum, yang kita harapkan anak-anak kita berjaya, mungkin bekerja, sudah tentulah dengan syarikat-syarikat yang pelbagai. Jadi di sini kita tidak patut memikirkan bahawa negara ini hanya perlu satu kaum sahaja, dan kaum-kaum seperti di Sabah dan Sarawak yang mempunyai lebih banyak kaum
dan banyak kepercayaan agama yang lain tidak layak memerintah, menjadi Perdana Menteri, menjadi Menteri, menjadi Ketua, menjadi Vice Chancellor dan menjadi pelbagai lagi jawatan-jawatan tinggi di dalam negara ini. Jadi cadangan NGO yang mahukan hanya satu kaum saja adalah cadangan untuk menyelamatkan Melayu dan orang Islam seperti katak di bawah tempurung. Memanglah katak di bawah tempurung itu terselamat daripada dimakan ular, terselamat daripada dibunuh oleh binatang lain dan juga daripada manusia. Tetapi berapa lama katak itu boleh hidup, tuan-tuan? Seminggu? 4 hari? 5 hari? Sebelum dia sendiri mati kebuluran. Dan inilah yang akan jadi kepada orang Melayu Islam kalau kita bersikap asyik takut kepada ini, takut kepada itu. Dan cara untuk menyelesaikan masalah ketakutan ini adalah bukan untuk belajar ilmu dan juga berinteraksi secara sihat dan berdebat secara sihat dan bertukar pandangan secara sihat, tetapi memenjarakan diri dan juga memenjarakan orang luar daripada bercampur dengan kita. Adakah ini formula yang sebaiknya untuk Islam, untuk orang Melayu? Kalau kita lihat, kalau kita baca hikayat Hang Tuah, Hang Tuah sendiri terpaksa belajar bercakap Cina, bercakap India ataupun bercakap bagai-bagai bahasa lagi, iaitu saya rasa lebih daripada 10 yang perlu dibelajarnya untuk menjadi Melayu di dalam sebuah negara ataupun tempat yang metropolitan ataupun yang pelbagai kaum pelbagai bangsa. Dan Melayu ini yang disifatkan sebagai Melayu Nusantara, Melayu yang keluar daripada tempurung kampungnya sendiri. Jadi itulah saja pesanan saya, bahawa ada orang Melayu Islam yang cuba kononnya mempertahankan Islam daripada dicemar, tetapi kaedah mereka adalah duduk di bawah tempurung yang akhirnya akan makan diri sendiri. Cara yang sebenar adalah cara kita menerima apa-apa cabaran dengan hati yang lapang, dengan hati yang ikhlas, dengan ilmu yang luas. Orang yang tidak mahu berbuat demikian adalah orang yang malas belajar, malas membaca, malas menelaah ilmu-ilmu selain daripada ilmu sempit tentang Islam dan sempit tentang Melayu. Itu saja yang mereka tahu. Jadi itulah pesanan saya. Semoga kita harus memperjuangkan Islam dan konsep Melayu Nusantara, Melayu global yang lebih progresif dan yang lebih besar, bukan yang lebih kecil dan semestinya bukan di bawah tempurung. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.